Hello Kel Gaming, kita main tebak gambar. Level 98. Laba. Karung. Polo. Gas. Arah. Las. Net. Catur. Bus. Sapu. Melon. Gong. Cerah. Payung. Badak. Sun. Sor. Batu. Unggas. Anak. Kue. Oh, tar. Tar. Dibalik. Minyak. Rem. Belut. Kering. Kiri. Ban. Tanya. Lem. Buah. Jantung. Kue. Per. Dagu. Kencing. Membuat jantungku berdegup kencang. Rem. Itik. Kapal. Dibalik. Oh, sungguh membuatku bel. Apa? HP. Handphone. Apa? Oh, itu ponsel. Telepon. Selulem. Lem. Hak. Apa? Tulip. Buta. Libur telah tiba. Libur telah tiba. Hatiku gembira. Angkat topi. Kagum. Gak tahu ya. Sel. Jambu. Sate. Rak. Gelambu sutera. Sumo. Ransel. Tan. Tang. Riwayatku gini. Mur. Naga. Dibalik.
Empat. Ya Allah, empang. Semut. Layang. Mata layang. Semut rel. Apa itu? Majalah. Bill. Pandangan matamu. Arah. Sepalu. Merak. Ya kan? Udang. Tahun. Per. Nih, dahan. Thank you for watching. Bye bye. Apapun yang terjadi, ku kan selalu ada untukmu. Apapun yang terjadi, ikut travel selanjutnya. Makasih. Bye bye.